selamat petang dan selamat sejahtera kepada rakan-rakan pendidik yang setia bersama kami dalam siri CDL yang ke-15 pada kali ini bagi Sabah Chapter. Yang berbahagia Datuk Dr. Amin Senin jika beliau ada bersama dengan kita mendengar di mana sahaja beliau, Datuk Dr. Mahinda dan rakan-rakan guru yang lain. Saya moderator anda pada hari ini. Saya ada LC yang juga penyalara CDL bagi Sabah Chapter. Saya bekerja di Pejabat Pendidikan Kota Kinabalu. Sesi rasmi kita seperti biasa, saya rasa cikgu-cikgu semua ataupun rakan-rakan pendidik, kalau ada ibu bapa di sini, akan bermula pada jam 3 petang. Tetapi sebelum itu, seperti biasa, kita akan disajikan dengan satu perkongsian yang hebat daripada Datuk Dr. Mahinda yang bertajuk Inspect What You Expect. Okay. So saya rasa saya tidak perlu perkenalkan Datuk Dr. Mahinda sebab beliau ni adalah memang terkenal sebagai pakar pemotivasi dan beliau adalah salah seorang daripada koordinator CDL. Okay. Jadi sekali lagi, tajuk perkongsian snippets beliau pada hari ini adalah Inspect What You Expect. Jadi dengan ini, saya mempersilakan teknisian untuk berkongsi perkongsian daripada Datuk Dr. Mahinda. Persilakan, Doktor. Terima kasih kerana dapat bersama dengan kita pada petang ini, bersama dengan semua yang lain, terutamanya pendidik dan barisan kepimpinan sekolah yang dapat bersama untuk sesi kita pada petang ini, petang Jumaat tahun 2023. Tajuk yang saya pilih hari ini ialah Inspect What You Expect. Dan tajuk ini berkait dengan prestasi kerja yang cemerlang. Tapi bila kita nak ke arah prestasi kerja cemerlang, kita harus ada pemantauan, kita harus teliti, kita harus lihat dengan rapi segala persiapan dan sebagainya. Khususnya bila kita beri sesuatu tugas tentang sesuatu projek atau program maupun di sekolah, di PPD atau di JPN atau maupun di kementerian, ya. So kita buat satu pengawalan yang rapi kalau kita nak harapkan prestasi yang cemerlang. So, tentang ini saya suka apa yang ditulis oleh Brian Tracy dalam buku dia yang bertajuk Motivation, dan agaknya perkara yang sama juga diutarakan oleh banyak penulis yang lain yang sebut tentang prestasi kerja. Tapi yang penting dalam nak mencapai prestasi kerja yang cemerlang, yang terpuji, kita harus amalkan prinsip inspect what you expect. Next slide please. Ini. Bagaimanakah kita dapat tafsirkan hasil atau prestasi kerja yang cemerlang? Kita sudah beri sesuatu tugasan, but how do we know kita apa prestasi kerja yang kita harapkan? Apa juga pun, walaupun ia melibatkan PDP, apa prestasi kerja yang kita anggap PDP itu cemerlang? How do we define it, right? Dan juga tugas-tugas lain yang kita beri dalam sesebuah sekolah itu. The what and how of excellent performance, okay, by an individual. Mungkinkah kita boleh letak umpamanya seperti kriteria, tempoh masa kita tetapkan untuk siapkan tugas tersebut? Kalau itu merupakan satu kertas kerja dan sebaiknya kemudiannya untuk event yang berkenaan. Dan kadang-kadang tahap kualiti yang dihasratkan. Kita mesti tetapkan what do we mean by quality tentang program itu. Kita tidak boleh buat tanggapan bahawa guru kita atau pegawai kita tahu tentang kualiti yang kita hasratkan. It must be the best. Kalau tuan-tuan dan puan-puan, saya ingat 2 atau 3 siri yang sebelum ni, saya sebut tentang kodawari. Konsep di negara Jepun yang bermaksud mencari kesempurnaan.
sentiasa mengarah ke kesempurnaan. Walaupun kita tahu kesempurnaan itu bukan mudah kita nak capai, tapi kita letak satu benchmark yang tinggi. Saya masih ingat 20 tahun, 25 tahun dahulu, JPN Perak dia letak slogan dia Perak number 1. Itu satu benchmark yang dia letak. Mungkin mustahil nak capai, nak jadi Perak number 1 dalam the whole country dari segi prestasi, keputusan, public exam dan sebagainya, SPM, dan pada masa itu PMR dan sebagainya. Tetapi itulah kodawari mereka tu. The perfection that they are chasing. So bolehkah kita juga letak ada satu masa dahulu pun kita di ada jabatan yang letak zero defect. Jadi apa jua kita buat dia nak zero defect. Kalau surat keluar daripada jabatan tak adalah salah ejaan, tak adalah salah dia punya siri rujukan dan sebagainya. So how do we get all this zero defect dalam prestasi kerja yang kita hasratkan? Dan we must have a target, we must have a standard yang kita nak capai. It's okay menggunakan perkataan it's okay, yeah, that's fine. Itu boleh. It's okay. Itu tak akan mengarah ke kecemerlangan. Itu ala kadar sahaja. You'll always be doing apa istilahnya mediocre work. Mediocrity, bukan cemerlang. Tapi kalau kita nak hasilkan sesuatu yang cemerlang, kita tetapkan beberapa kriteria. Termasuk jangka masa dan juga kualiti. Kualiti dari segi apa? Right. Malam isteri saya, sekolah mereka baru adakan majlis apresiasi untuk tingkatan 5. So banyak juga saya bincang dengan beliau di rumah. Tapi itulah kita nak cari what is the best quality from that satu event bila nak rancang. Dan kadang-kadang perancangan ni bukan seorang yang melibatkan the whole team. Termasuk dengan nasihat dan kepimpinan daripada pihak pengurusan sekolah. It's a collaborative event. It's not one person's success. Semua kena terlibat dan semua kena bantu. I am a firm believer in teamwork. Daripada zaman saya di IAB dan di kementerian, di bahagian dasar dan di bahagian pendidikan guru, di bahagian sukan, especially sukan. You need teamwork. You need penglibatan semua, bantuan semua orang, idea semua orang. Next slide please. So, oleh kerana kita nak cari kecemerlangan itu, pastikan kita meneliti apa yang kita harapkan. Be sure to inspect what you expect. As a leader or as a guru, anda ada expectation daripada murid pun. Tapi perlu ada sentiasa inspect di sini maksudnya apa? Pemantauan, penelitian. Jangan beri dan lepas tu lepaskan begitu saja. Dan pada hari the moment of truth kita dapati ia tidak mencapai hasrat apa yang kita harapkan. So menjadi penting, menjadi keutamaan bahawa bila kita beri sesuatu tugasan, kita pastikan kita memantau. Kerana itu akan dapat mencapai apa ekspektasi kita. So remember this, be sure to inspect what you expect. Jangan terkejut bila hari berkenaan anda dapati bahawa jauh daripada. Perkara ini pernah berlaku pada saya. Saya tak mau sebut di mana, tetapi kemudiannya bila dah lepas, saya panggil pegawai tersebut, saya beritahu pada beliau bahawa perkara A ini tidak boleh berlaku. Ia tidak mencapai standard. But maybe it's my fault kerana I did not inspect and dia tak tahu apa ekspektasi saya. Mungkin sebelum tu apa yang dibuat tu, apa yang lazim itu dikira sebagai the standard. So belajar daripada itu, kita jangan sekali-sekali hanya menuding jari, tapi kita bersama-sama, we give the support and then kita beri tunjuk ajar, kita beri haluan. Tapi ingat,
dalam proses memberi tunjuk ajar, memberi hala tuju, we don't want to create more followers. The role of leadership, the role of leaders is to create more leaders, not more followers. Kalau cara itu, ia lebih macam saya arah, you buat. Right? We don't want that. Kita tidak mau regimented thinkers. Kita tidak nak authoritative thinkers. Ada kuasa authority, baru dia mula fikir macam mana nak buat. No. So the role, walaupun kita beri hala tuju, kita beri tunjuk ajar, kita beri bimbingan, kita letak ekspektasi pada kumpulan kita, pada tim kita, pada murid kita, pada guru kita, pada pemimpin sekolah dan sebagainya, kita harus ingat bahawa kita bukan nak create more followers but more leaders. So cara dia berbeza, right? When you want to create more leaders, you give them certain level of professional autonomy. Bagi sedikit empowerment, tapi kita bimbing mereka. Next slide please. Lebih penting tugas yang diberikan, it's a big job, lebih keraplah pemantauan. Kalau tugas itu tak tugas yang berat, bukan event yang berat, tak apa. Tapi kalau itu adalah satu event yang besar, melibatkan martabat negara, melibatkan martabat Jabatan Pendidikan, PPD atau sekolah, make sure you know what level it is dan pastikan ya, lebih banyak kerap kita memantau, lebih banyak kerap kita memberi bimbingan, lebih banyak kita menyokong, kita turun padang. Orang pengurusan, dia akan kata, as a leader, do not forget to dirty your hands. As a teacher, when your students are doing a project, make sure you turun padang dan bantu mereka, bagi mereka sokongan dan semangat. Individu yang tahu bahawa tugas yang diberikan itu penting apabila jadual pemantauan ditetapkan. Kalau kita ada jadual, atau kita tidak jadual pun, kita tetapkan, okay, every Friday we will discuss about this program. So kita tahu bahawa every Friday maklumat baru perlu ada. Jangan amalkan pendekatan beri tugas dan lupakan selepas itu. Yes, kita beri empowerment, kita beri sokongan, tetapi pemantauan itu adalah sebahagian daripada pengurusan. One of the functions of management. Besides leading, besides providing leadership. So jangan beri tugas dan lupakan selepas itu. Jangan beri arahan kepada murid, lepas itu kita tinggalkan. Kita perlu bimbing. Kalau kita bimbing, biar kita sedang bina kepimpinan dalam kalangan murid juga. Next slide please. Ingat bahawa pemantauan memberi mesej, tugas itu adalah penting. Pencapaiannya penting. Prestasinya penting. Dan orang yang melakukan kerja ini pun penting juga. Mungkin ada setengah kriteria atau ciri pada individu itu untuk memimpin projek itu atau mengetuai program itu. So, remember that. Bila pemantauan pun kerap, the importance of the job diutarakan. Right? Dan yang kedua, orang yang melakukan atau pasukan yang melakukan kerja itu sama penting. Dan bila kita lakukan ini, akhirnya bila berjaya, apa yang kita bina dalam individu? A sense of personal value. Saya boleh capai. Higher self-esteem. Bila satu-satu projek kita buat di sekolah atau di mana-mana pun, bila berjaya akhirnya, kita dah rancang, dah lepas segalanya berjalan dengan lancar, tak ada apa yang berlaku. You feel a sense of achievement dan self-esteem you untuk buat semula, diletak semula sebagai ketua projek, anda ingin nak buat semula dan mungkin lebih baik. And personal value, kerana anda nak pastikan program atau projek itu berjaya. Apa jua program, maupun ia berkait dengan akademik atau co-akademik. Any kind of project. Next slide please. Setiap individu
tahu apa yang perlu dilaporkan. Feedback harus kena beri kepada siapa kita punya ketua. We must not forget that. Kerana bila kita beri feedback kepada ketua, kita juga dapat feedback. Kerana dapat pandangan dan sebagainya, it's fine. That's why kalau ada pemimpin dalam kumpulan ni, make time for your officers. Make time untuk cikgu anda. Saya, my last posting dekat IAB, kerana the whole day sibuk dengan, selain daripada meeting ya, kadang-kadang surat kita mula tengok pada pukul 5 petang, 6 petang, baru mula surat. Kalau saya beritahu pada pegawai, kalau nak jumpa lepas pukul 6 pun boleh, pukul 7 pun boleh, 7:30 malam pun tak apa. Because if it is very important, I have to be available to my officer. Itu pandangan saya lah. Mungkin ada yang mempunyai pandangan yang berbeza. Kerana bagi pegawai setengah itu mereka memerlukan keputusan dan sebagainya. So we have to make them, give them priority. Perkara penting ya yang kita laporkan ya. Apakah yang akan menandakan bahawa segala kerja telah disiapkan dengan lengkap dan jayanya berasaskan prestasi yang cemerlang dan tempoh masa yang ditetapkan. These two factors lah. What is the quality yang kita harapkan dan tempoh masa. Daripada situ kita akan tahu bahawa quality itu sangat luas. Kita boleh letakkan banyak ciri di bawah tu. So daripada situ kita tahu bagaimana kita nak buat andaian atau buat satu penilaian bahawa apa jua projek itu berjaya. Next one please. So when people perform, they feel like winners. When dia lakukan projek itu, dia dapat, bukannya mungkin kita bawa pasukan kita untuk pertandingan sukan, mungkin tak menang banyak gold medal, tapi kita segalanya berjalan dengan lancar, bas kita tiba, pelajar dapat makan, hantar balik ke rumah, everything is done well. It's not about winning alone, tetapi cara kita merancang itu secara efektif dan efisien. Right? Tidak ada apa-apa kekangan dan sebagainya. So when you get to do that, you are a winner already. From there you get the joy of work. Why? Why do you get the joy of work? You know what you have to do well. You know how to do and how to do it well. You know the time frame. Saya sebut banyak kali hari ini. Tempoh masa itu sangat penting. And most importantly, you know the quality yang nak diharapkan. Dan saya selalu sebut, quality ini kita sendiri pun boleh tetapkan. Kodawari kita sendiri. Pencapaian ke arah perfection. Put your own standard. Last year saya mengajar, tapi saya tahu saya boleh PDP, saya boleh bertambah lebih baik. So keep your own standard. How can you reach perfection in your teaching? What do you need to do? Apa yang perlu dibuat? So itu adalah perkara-perkara yang penting. You know what to do well, you know how to do it well, you know the time frame, you know the quality required of any work that is given to you. Sesiapa pun, walaupun barisan kepimpinan sekolah, barisan pemimpin pertengahan, guru, ataupun murid, dan juga pemimpin dalam sistem, maupun di PPD, JPN, dan di kementerian. So go for it. Please inspect what you have to expect. What you plan to expect, you must inspect. So maksudnya, pantau apa yang anda harapkan agar tidak tergelincir daripada landasan yang anda harapkan. Standard yang institusi harapkan. It's not about one person standard. It's about the institutional standard. Okay. Last slide, please. So, tuan-tuan dan puan-puan, saya seperti biasa saya akan akhiri dengan ungkapan yang saya selalu bacakan. Buku adalah beban latihan untuk minda kita. Books are the training weights of the mind. So, kalau kita nak meneroka ilmu, biarlah kita dapatkan ilmu itu daripada pelbagai sumber, maupun daripada internet, daripada buku, dan daripada makalah, majalah dan sebagainya. Remember, there's no kodawari for me. I think going towards there's no perfection, banyak untuk kita nak capai lagi. So, akhir sekali,
If a child can't learn the way we teach, maybe we should teach the way they learn. If a child can't learn the way we teach, maybe we should teach the way they learn. Itu saja daripada saya. Terima kasih. Terima kasih Datuk Dr. Mahinda atas perkongsian yang sungguh mantap tadi. My takeaway daripada perkongsian Datuk Dr. Mahinda tadi tentunya adalah sangat penting untuk menetapkan KPI dan kriteria untuk mencapai hasil yang diingini. Dan saya percaya setiap kita yang berada di sini ada takeaway masing-masing. Jadi pada ketika ini kita sudah ada 105 orang yang bersama dengan kita. Tahniah sekali lagi kepada para pendidik dari mana pun Anda berada. Sekali lagi selamat petang dan selamat sejahtera. Sekali lagi kepada yang berbahagia Datuk Dr. Amin dan juga Datuk Mahinda, dan terutamanya kepada para pendidik yang bersama dengan kita, kepada para pengetua mungkin yang ada bersama dengan kita, PK, dan kadang-kala ada juga ibu bapa yang bersama dengan kita. Jadi selamat petang, selamat sejahtera semua. Okay, sekali lagi saya ada LC, moderator Anda pada hari ini. Selamat bertemu kembali. Untuk pengetahuan yang baru masuk, sesi CDL pada ketika ini adalah sesi yang ke-15 ya. Dan ia adalah satu perkongsian yang bersiri. Ini adalah untuk makluman kepada yang pertama kali bersama dengan kita untuk sesi ini. Jadi objektif CDL hands-on ini adalah untuk berkongsi ilmu dan kemahiran, dan juga untuk membangun kompetensi guru. Yang ketiga, meningkatkan keupayaan. Hasil daripada perkongsian kita akan dapat meningkatkan keupayaan masing-masing dan juga membina jalinan dan jaringan yang berterusan. Dan peserta boleh berdaftar sebagai pelanggan ataupun ahli CDL di www.connectingthedots.my. Dan peserta boleh juga mendapat pautan bagi program-program yang sudah berlaku daripada portal tersebut. Dan untuk pengetahuan bagi sesi-sesi yang mendatang ini, sehingga sebelum SPM, CDL Sabah telah menyusun satu siri perkongsian khas untuk subjek-subjek yang penting dalam SPM yang didapati agak susah untuk difahami oleh para murid. Jadi para guru sekalian ambil perhatian bahawa beberapa siri CDL yang akan datang ini, sehingga 2 hari bulan Mac adalah siri-siri perkongsian pecutan akhir bagi SPM. Di hashtag bagi CDL Sabah adalah Cikgu Minta Tabang. Apakah maksud Cikgu Minta Tabang? Cikgu Minta Tabang adalah bermaksud juga Cikgu Bantu Cikgu. Dan ia adalah perkataan etnik daripada suku kaum Sabah, salah satu suku kaum di Sabah. Sebelum saya persilakan penceramah kita pada hari ini, saya ingin membacakan biodata beliau. Saya percaya ramai di sini yang memang kenal dengan Cikgu Al-Mumin ini. Cikgu Al-Mumin Al-Kanta adalah guru yang saya rasa sudah mencecah 30 tahun sebagai guru biologi. Betul kan Cikgu Al-Mumin? 30 tahun sudah menjadi guru biologi, betul? 28. Mike. 28. Okey, 28 tahun. Okey, jadi beliau adalah mantan JUK, Juru Latih Utama Kebangsaan Bahagian Pembangunan Kurikulum atau BPK, dan juga beliau penerima anugerah Guru Inovatif Negeri Sabah maupun kebangsaan. Jadi sebelum saya mempersilakan Cikgu Al-Mumin, saya ingin memohon kepada guru-guru untuk mungkin menyatakan di chat itu cikgu dari mana, supaya kami tahu cikgu bersiaran dengan kami daripada Sabah, dari Semenanjung Malaysia, daripada Sarawak, ya. Jadi kalau boleh, kalau cikgu-cikgu tidak keberatan, mohon kongsi di chat, ya. Jadi dan jika ada kemuskilan yang ingin Anda bertanya, boleh terus bertanya kepada Cikgu Al-Mumin ataupun boleh tulis dalam chat.
Jadi tanpa membuang masa, saya ingin mempersilakan Cikgu Al-Mumin untuk perkongsian beliau. Dipersilakan Cikgu Al-Mumin. Tambah sedikit biodata. Saya pernah juga jadi JUK ataupun panel di lembaga peperiksaan. Itu sebabnya saya selalu bagi kursus bina item. Dan paling lama rasanya 7 tahun dengan bahagian penyelidikan dan perancangan dasar pendidikan. Antara kerjanya ialah menilai PDP, menilai inovasi, menilai kajian tindakan guru-guru, IPG, Prayu, Politeknik pun pernah. Jadi kira kalau PNP ini kan masak betul. Bila saya dihubungi untuk bagi tips last minute, pecutan akhir, saya pun bingung sebenarnya. Sebab yalah SPM format baru, walaupun tidaklah banyak berubah, tapi kita ni tidak ada kuasa meramal. Kadang lembaga ni bila dia buat sesuatu, dia tidak suka ada trend. Kadang-kadang kita rasa tahun ini sudah keluar menilai gizi, jadi kita jangka tahun depan dia akan keluar menilai ekosistem. Kalinya keluar lagi balik gizi. Nah, dia tidak mau begitu. Oke, jadi dan saya rasa Pak last minute ini semua juga dalam proses menyediakan budaknya untuk SPM. Jadi saya ambil langkah lain sedikit, tapi masih juga sebab yang terlibat ini saya rasa ada juga yang mengajar Form 4 dan juga subjek lain. Sebab saya promote juga kawan-kawan yang Science to Lean. Sebab pendekatan saya ini ialah bio ini subjek Science to Lean. Kadang-kadang pendekatan itu boleh di-apply dalam kimia, dalam fizik. Malah kalau dulu, kalau saya menilai katakan prinsip account ke, bahasa Inggris ke, kadang-kadang pendekatan dia orang itu saya boleh guna dalam bio. Sebab kadang-kadang ada pendekatan PNP ini sifatnya generik. Kami panggil dia generik, maknanya dia umum. Jadi kalau ada yang bukan bio, jangan risau. Jangan terlampau ditengok tu konten, tapi tengok tu approach pendekatan. So, kita akan bincang 3 topik lah. Satu sekitar isu yang berkaitan dengan PNP biologi, yang kedua topik sukar, ketiga kebat. Biasanya kadang orang ni dia tidak suka bincang ni masalah sebab kelihatannya negatif, tapi saya rasa perlu sebab kita hidup ini kan dalam keadaan yang mana kerja guru ni sangat mencabar. Kalau dulu saya rasakan taklah penat betul jadi cikgu ni, sekarang dia punya penat lain. Macam kita jadi YB. Petang Sabtu kadang-kadang kerja, lepas tu key in sana, key in sini. Jadi kalau kita faham nature tugas kita itu rasanya mungkin lega sedikit lah sebab sekarang guru ni ramai dilanda stres. Lama dahulu saya pernah satu flight dengan satu pegawai dari JPN. Masa itu permulaan ditubuhkan jabatan psikiatri untuk Kementerian Pendidikan sebab ramai guru-guru kemurungan. Beban kerja terlampau berat. Jadi benda-benda tu akan saya sentuh juga. Topik sukar ni kalau bio ni jelas memang ada topik yang sukar. Tapi kalau masalah pembelajaran tu kita bincang A to Z sampai ke maghrib kita ini. Jadi tidaklah semua saya cover, saya ambil yang penting-penting saja. But kenapa bio ni resultnya selalu paling rendah di antara subjek Science to Lean? Disebabkan ini jadi kebat. Kalaulah bio ni direka sampai aras analisa, saya rasa ramai budak skor. Tapi bio ni dia full swing sampai sintesis ataupun mereka cipta. Jadi itu sebabnya soalan bio ni sukar. Jangankan budak, saya rasa kalau guru-guru baru posting pun, kalau soalan 11 tu kan, soalan wajib tu, open-ended question, bingung juga dia mau cari jawapan. Okey, antara cabaran yang saya rasa paling berat buat masa ini berdepan dengan budak-budak masa kini. Dia lain dia punya perangai. Saya panggil ni generasi TikTok ataupun kita panggil generasi milenial. Jadi kita ni kan macam class of civilization. Macam kita ada class dengan budak tau. Kita punya jangkaan tinggi. Kita ni bincang budak sains tulis, budak pandai, budak terpilih. Tapi jangkaan kita tu jauh meleset. Macam sebelum cuti hari itu, saya bagi kerja dengan budak. Balik cuti, tiada satu pun yang siap. 2 minggu selepas cuti, barulah beransur-ansur menghantar. Maknanya minggu kedua dia baru buat. Dan dia orang okey. Dia tidak rasa bersalah dan dia tidak rasa apa-apa pun. Kita dulu, hari ini dibagi tugasan, lusa siap sudah. Okey, jadi kalau kita kenal budak ni, dia punya nature kan, jadi mungkin kita agak sedikit penyabar lah.
Satu, dia kurang resilient. Resilient nih, kalau dari segi psikologi pembelajaran, dia tahan banting, tahan tukul. Maknanya kalau dia jatuh, dia bangun. Jatuh, dia bangun. Kalau budak-budak dulu, generasi dulu, kuat sifat resilient. Kalau kita gagal kan, gagal itu sesuatu yang sangat memalukan. Dan kita akan usaha macam manapun untuk tidak gagal. Kalau saya dulu, saya bukan best student, tapi saya berusaha untuk masuk dalam top 10. Sebab saya rasa kalau saya menjadi somebody itu macam siok, bila orang Sabah. Kan? Adalah nama kita disebut. Tidaklah juga mau terlampau pandai, nanti macam gaya pula. Tapi kita dalam list yang best student lah. Ingat lagi saya masa di SBP, masa metrik. Bila nama saya diumum tuh, top 10, punya bangga, mau terbang rasanya. Tapi budak sekarang kan dia tidak ada sense begitu. Pada dia gagal is okay. Itu sebabnya dulu viral kan, budak-budak keluar SPM, budak-budak yang gagal straight 9 tuh, straight F pun dia viralkan. Seolah-olah gagal semua subjek itu pun okay. Ada orang tidak resilient. Kalau jatuh tuh jatuhlah. Jadi itu sebabnya ada budak kita tengok, dia gagal bio, gagal met tambahan itu semenjak tingkatan 4 sampai percobaan tidak ada perubahan. Tidak ada ciri-ciri resilient. Satu lagi, ini kesungguhan, ini pun kita tahulah. Kalau kita bagi tugasan ke apa, di kelas tuh kan, macam kelas saya yang paling pandai itu biasanya ada 4 atau 3 versi jawaban. Sebenarnya jawaban itu hanya dari 3 budak, the rest copy and paste. Nah, ini kita tahu nih. Makanya dia orang tidak ada kesungguhan untuk tahu benda itu. Yang penting dia berjawab. Kalau dalam ilmu psikologi pembelajaran, kata budak nih kan, budak nih dia belajar to please somebody. Dia belajar nih untuk senangkan hati ibu bapaknya, untuk senangkan hati gurunya. Dia bukan mau belajar sangat pun. Ini masalah nih. Kalau latihan kita kena sediakan, kalau tidak dia tak akan buat latihan. Latih tubi kita kena sediakan, kalau tidak dia tidak akan buat latih tubi. Kalau kita dulu kita pandai melatih tubi sendiri, kita pandai lah pergi beli buku-buku soalan terlepas, kita drill sendiri, kita cek jawaban sendiri, dan akhirnya kita membuat keputusan sendiri. Kadang bila kita jawab tuh kan kita tahu tuh jawaban kita sure betul dia betul. Nah, sekarang tidak. Kalau kita bagi soalan, dia bukan datang tanya untuk pahamkan soalan, dia datang minta jawaban. Orang ini dilatih begitu, dia terlampau bergantung dengan orang, tak berdikari. Di rumah dia bergantung dengan ibu bapa, di sekolah rendah bergantung dengan guru. Jadi bila naik dengan kita, dia orang ini sudah peringkat remaja. Remaja nih dia punya nilai, dia punya tingkah laku itu sangat kukuh, susah kita mau ubah. Tapi kita kena usaha juga lah. Tapi kalau kita tidak dapat mengubah, jangan kecil hati. Dia punya nature memang sudah begitu. Ini. Dulu kan kita pandai mengatur sendiri pembelajaran. Bila dekat exam kita tahu sudah tuh kita akan buat jadwal sendiri. Saya ingat lagi kita buat jadwal itu kan di buku latihan kita juga. Ada sudah kita atur. Jadi kalau kita tidak pandai BI itu macam BI lah katakan. BI itu kita total loss. Ada sudah dalam jadwal. Tapi kalau kita rasa macam tambahan tuh kita boleh baiki sedikit, kita banyakkan sedikit. Itu dipanggil self-regulated learner. Maknanya pelajar terarah sendiri. Maknanya dia pandai mengatur diri sendiri. Sekarang ini tidak ada. 5 tahun lepas pun macam payah kita cari. Kalau dulu banyak budak-budak begini nih. Ini yang senang diatur. Nah, sekarang tiada. Ini lagi satu. Ini pun satu. Budak-budak nih kan terlampau. Kalau sekarang punya parenting style nih, mak bapak terlampau kontrol tahu. Sekolah rendah, mak bapak buatkan karangan, mak bapak selesaikan matematik. Jadi budak-budak nih dia tidak ada kemahiran berdikari. Dia terlampau tidak ada kemahiran untuk buat keputusan sendiri. Jadi ini yang cabaran paling besar. Bayangkan ini kelas depan, apalagi kalau kelas ujung tuh. Kelas ujung saya mengajar sains cerdas, saya tidak pernah pun bagi kerja rumah. Semuanya mesti selesai di kelas. Sebab kalau kita bagi kerja rumah, kerja itu akan balik-balik tinggal di rumah. Jadi daripada kita sakit hati, stres, biarlah kita selesaikan di sekolah. Oke, next. Saya bagi contoh. Ini budak kami ini kelas rancangan khas KRK. Nah, ini 2016 kami mengajar nih sistem apa ini? Carry. Jadi saya akan mengajar pada tahun genap. Oke, 2016. Ini nih saya pakai bukan saya warna nih. Ini Excel yang bagi warna. Kita bagi nilai tertinggi dan nilai terendah baru kita select. Dia ada satu dipanggil conditional formatting. Excel akan bagi warna, maknanya merah ini gagal lah. Tapi gagalnya pun 35, 37. Ini dalam SPM ini boleh pusikin, ini boleh dapat sini. Tapi yang lain itu yang bagus. Next, yang tahun berikutnya ada 3E, ada berapa B ini, B+.
full. Percubaan SPM-nya, percubaan SPM KBSM dengan KSSM ini tak banyak beza kalau bio. Dia punya pemberatan lebih kurang. Kita ini band item, saya tahu betul. Jadi maknanya kita boleh compare lah. Silibus pun tidak banyak, hanya bab dipecah-pecahkan, adalah tambahan sedikit. So banyak kita nampak biru. And then ini yang baru-baru nih, dia punya budak KRK. Habis hangus. Adalah biru 1, 2, 3. Tidak ada A, B plus 1. Lepas itu tidak ada C plus. Gagal, majority gagal lah. Ini dia punya different. Mungkin juga faktor di depan nanti ini. Ini pun satu. Untuk case budak tahun ini ya. Ini lama sudah nih. Kalau dulu Dr. Mazli suka dia guna istilah nih, lost generation of COVID-19. Banyak budak-budak nih kan dia pasal PDPR tuh. PDPR tuh kan kalau saya buat kadang-kadang 1/3 yang hadir. Kalau kelas sains tuh 1/38. Jadi kan ibaratnya macam total loss bah. Jadi lalu saya ambil jalan, saya rakam dia di YouTube. Budak tengok lah, dia tengok, tidak sudah. Jadi ini. Dan masalah bio tingkatan 4 nih, bila digubal kurikulum ke SSM tuh, tajuk-tajuk berat tuh kan dibawa ke tingkatan 4. Dan saya tidak berapa setuju. Fisiologi, pembiakan, kita haid, berat untuk budak tingkatan 4. Tingkatan 4 nih masih budak-budak, budak form 3. Makanya dia punya thinking capacity, keupayan berpikirnya tetaplah sama dengan budak tingkatan 5. Tingkatan 5 nih dia panggil ada kedewasaan sedikit. And then, bila tingkatan 5 lah pula, semua tajuk-tajuk senang. Genetik tuh senang sebenarnya, dia matematik pun. Tumbuhan. Paruh tahun mengajar tumbuhan punya boring. Itu bab tidak selesai. And then alam sekitar. Jadi bayangkan tajuk homeostasis yang berat-berat nih diletak di tingkatan 4. Ini kelas kedua saya. Oke, dia orang ada berapa? Ada 5 ujian. Ini UP1, UP2 ini ujian pengetahuan asas, uji istilah, bahan kimia, konsep, proses. Ini gambar aja saya diuji, UR1, UR2. Kalau kita nampak warna yang paling banyak kita nampak ialah merah. Percobaan 2 aja lulus. Tapi kalau budak-budak ini lulus dapat D pun syukur sudah. Saya tidak mau expect lebih-lebih. So, jadi jangan kita terlampau stres sangat. Ada benda di luar kawalan. TKP di luar kawalan kita. Kan? Oke, next. Oke, nature of our subject. Bio ini memanglah kita tahu subjeknya agak sukar. Satu, terlampau banyak benda dihafal dan dia wajib. Mandatory. Sebab soalan itu akan ditanya. Fungsi, label, bahan kimia, istilah, proses. Jadi, kalau dulu saya selitkan dalam 10 soalan dalam ujian 2 bab, kadang-kadang 3 bab. Sebab saya mau budak hafal tuh istilah proses. Sebab saya tengok budak sekarang ni dia baca buku bio tu macam dia baca buku Harry Potter. Macam baca novel. Dia boleh baca sambil baring-baring goyang kakinya goyang-goyang. Kalau kita dulu kan nampak tu istilah kita tulis balik. Tulis balik sebab kita tahu paham konsep tu. Sesuatu yang diulang, dilazimi, dia akan melekat di kepala. Jadi itu sebabnya kalau kita tengok dalam jawapan budak, kita akan nampak jawapan tu macam istilah sebenar, tapi salah eja, kadang bunyi seperti. Maknanya dia pernah baca, tapi dia tidak pasti persis macam mana dia punya ejaan. So, saya buatlah 2, oleh kerana budak-budak tahun ini terlalu lemah, jadi saya buat ujian modul khas untuk istilah, proses, bahan kimia, struktur. Dia ada 2 siri ini, bab 2 sampai 8, 9 sampai 15, and then ada pula, ini bukan modul, ini ujian, berkaitan dengan gambar aja saja. Yang menanya level dan fungsi saja. Aras pengetahuan. Saya punya logik simple saja. Kalau budak tak kuasai aras pengetahuan, apa guna kita bincang kepahaman, aplikasi, analisis, sintesis, kan? Kalau orang tu tidak pandai berenang, mengapungkan diri pun tidak pandai, kita panggil pandalela, suruh ajar dia kuat lentang, dengan segala skill berenang tu tidak ada guna. So, saya ambil risiko, sebulan ni, ini je ujian, dia orang kena lalui. Kalau dia gagal, dihukum ulang salin. Sepatutnya time ini saya akan bincang soal-soalan terlepas. Biasa 3 set lah. Tapi no point kita jalan terus kalau banyak lagi masalah beban yang dibawa oleh budak.
Oke, next. Nah, ini pun nature subject bio. Kalau kita hide begini lah nih. Itu sebab kita hide itu tajuk paling susah dalam biologi. Jangankan budak, ada cikgu. Kalau dulu ada satu cikgu kawan saya tuh, kalau dia mengajar tajuk ini, dia tidak berani ajar. Satu, cikgu perempuan, dia segan. Yang kedua, dia tidak tahu macam mana mau ajar. Mau start dari mana? Sebab kita kena ikut dia punya sequence, urutan tuh. Kalau miss, bukan setakat budak, cikgu pun akan pening. Sudah ada 5 hormon, setiap hormon ada fungsi lebih dari satu, and then setiap hormon tu pula boleh menindas, merangsang hormon yang satu lagi. Nah, inilah. Kalau kimia fisik ni straightforward, itu sebab budak senang lulus. Dia sekali arung, sekali jalan. Kadang linear. A berkait dengan B, B dengan C. Habis. Bio kadang dia panjang betul. Kalau homeostasis dia ada 7 step. Nah, itu yang menjadikan subjek ni agak rumit. Dan kalau kita faham, tidaklah kita stres kalau budak taklah seperti yang kita jangkakan. Nah, ini contoh tadi. Contoh saya bilang modul pengetahuan asas, simple saja sebenarnya. Dia ada gini, mudah istilah tu. And then, ini dia punya ujian dan saya letak dendaan tu. Kalau kurang 10, dia kena salin balik 4 salinan. Jawapan berserta penjelasan. Dan berkesan, saya tengok budak-budak kan, mula-mula dia buat, markah dia turun. Dia makin lama makin bagus. Kalau yang budak pandai itu, dia boleh dapat full mark, 60/60. Jadi, okeylah, at least budak tu kan dia jadi confident. Wah, dia bilang, full mark. Jarang dia orang dapat markah penuh. Ada 2 set nih. Nah, ini yang saya bilang, ujian pengetahuan asas, gambar raja saja. Sebab bio mesti ada gambar raja dan dia akan menanya label dan fungsi. Jadi bila saya tanda kertas budak, kan benda begini pun dia miss. Mau tidak mau kita kena cari jalan untuk supaya dia kuasai ini. Sebab kalau dia tidak kuasai ini, tidak ada guna kita bincang benda yang lebih tinggi. Okay, next. Oke, dari segi apa nih, wajaran kebat, masa saya di lembaga dulu, kami yang bangunkannya. Bio lah yang paling berat. Bio yang paling berat. Kalau dulu kimia dia fisik sampai analisis saja. Bio dia ada 2 nih. Ini open-ended question, maknanya soalan itu terbuka. Open book pun kadang-kadang budak tidak boleh dapat markah penuh tuh. Jadi itu sebabnya, coba kamu perhatikan markah budak kamu. Dia akan lebih kurang 1/4 atau 1/3, 25 hingga 35. Kenapa? Sebab budak kita tahu dan paham. Itu saja dia punya masalah. Dan ini, aplikasi analisis ini thinking style, cara kita berpikir, nature. Bukan semua budak yang menghafal itu dia boleh berpikir. Kan? Tapi mau tidak mau kita kena ajar benda ini secara sederhana. Maknanya bila kita buat soalan, memang kita sengaja adakan ini untuk membiasakan budak berpikir pada arah studi. Oke, next, reka bentuk kurikulum. Itu saya bilang, saya pun heran kenapa tajuk berat itu dibawa ke tingkatan 4. Kalau kita biasakan dulu buku Campbell itu sampai entah berapa, lebih 10 edisi. Bila dia review, dia tidak akan banyak bertukar. Dia hanya masuk input baru, susunan bab masih sama. Sebab itulah susunan yang paling cantik untuk bio. Kita di Malaysia ni, bila disuruh mengubah kurikulum, kita terus bongkar tu rumah, bakar, buat rumah baru. Itu yang saya nampak. Contoh, kalau saya punya cadangan dari dulu, selepas pembahagian sel, mesti kita ajar pembiakan. Sebab konsep meiosis, pembiakan pertumbuhan, ada di meiosis tu. Lepas pembiakan, kita ajarlah tajuk pewarisan. Sebab pewarisan juga guna prinsip meiosis. Kan, ini kasih hambur sana. Ini bila form 5 kita mengulang lagi mitosis, meiosis. Kasih paham lagi dia konsep tu balik. Tapi dulu masa di BPK, saya di bahagian membina modul kursus, bukan menggubal kurikulum. Kami yang buat tu modul-modul PDP. And then kalau di lembaga, di LPM saya Science Trust. Tapi kalau di negeri saya bina item untuk bio. Jadi, dan pengalaman saya lah ya, kalau yang sini-sini terutama dari sekolah-sekolah top macam Tengku Kursia, apa semua, diorang tu tak boleh dikritik. Saya pernah kritik tu penggubal bio. Kenapa kamu buat soalan terlampau susah? Kan dulu pernah keluar replikasi DNA, segala apa tu.
alasan dia, budak I boleh jawab pun, iyalah budak kau, budak kami. Dia seolah-olah bila saya mengkritik tu, walaupun saya seras, bila saya mengkritik tu seolah-olah satu ancaman. Tapi realitinya begitulah. Kesian budak-budak. Okay, next. Ini pun, bio ni kita ada banyak konsep abstrak. Kan kita homeostasis benda bukan benda maujud. Dia punya efek boleh nampak, tapi apa proses yang berlaku tu tak nampak. Salah konsep budak ni, dia membaca juga, tapi konsep yang dia buat tu salah. Itu sebab dia boleh tulis istilah, proses betul, tapi bila dia cerita tu mengarut. Itu dipanggil misconception, salah konsep. Logical thinking rendah ini biasalah, dia menjawab tu jawapannya tak logik. Dia tak tahu pun yang jawapannya tu tak logik. So kita sebagai guru tangkaplah kesalahan, and then kalau boleh kita terus betulkan, jangan biar nanti dia rasa konsep itu betul sebab kita tidak pernah betulkan tu konsep. Kalau saya menanda, saya akan tangkap kesalahan. Tidak semualah yang bikin sakit hati, Mbak. Contoh di sini. Nah, ini form 4. Sengaja saya bagi jawapannya sama. Supaya budak nih, dia punya mentality budak. Tengok ini, di sini 3 orang salah. Bila di sini 12 sebab dia jangka bila ini sel darah merah mengecut, yang ini mesti tak mengecut kan? Tapi hakikatnya dua-dua larutan ini hipotonik. Bila kita ceret-beret, darah kita pekat. Bila darah pekat, mestilah sel darah kecut. And then minum air laut. Air laut ini hypertonik. Jadi air dari darah itu akan disedut keluar ke dalam sistem pencernaan. Jadi mestilah kecut. Benda-benda begini saya suka tangkap. Kalau saya semak modul pun, kalau ada yang jelas, saya tangkap. Contoh, kalau pengangkutan bahan itu dibuat dalam bentuk graf, memang budak tidak boleh jawab. Jadi saya highlight lah. Jadi bila dulu saya mau GC, penilai itu kenal sebab dulu kan selalu saya jadi bagi ceramah, and then bertanding inovasi. Pernah lagi dapat Tore 2 kali. Jadi memang dikenal lah kalau pakai JPN. Dia bilang on paper memang dapat lah tu GC. Tapi dia bilang apa yang unik kau ni dari GC yang lain? Dia bilang kau tunggu sekejap. Saya turun pergi bilik guru, saya ambil lah saya punya buku conteng. Inilah saya punya buku conteng. Inilah saya tunggu ni. Jadi dari buku conteng inilah bahan yang saya guna untuk bagi ceramah hari ini. 3 hari kerja saya membeli ini buku-buku untuk dikongsi. Kalau exam, soalan tu kalau ada kesalahan, saya tulis apa masalah yang saya jumpa, and then apa action dia. Macam ini, denda ulang salin. Maknanya benda paling simple pun dia tidak hafal, memang saya denda ulang salin. Ada sekali itu 20. Macam dulu lah saya tidak akan dising lagi. Salin 200. So kita ada masalah, ada tindakan. Action. Nanti kan setelah 3-4 tahun, kamu akan boleh tangkap tuh. Pattern. Benda itu akan berulang dan terus berulang dan terus berulang. Dan data inilah kita boleh guna untuk buat kajian tindakan, inovasi. Itu sebabnya kalau guru-guru inovatif buat kajian tuh kan, muka yang sama berulang. Sebab dia tahu sudah punya taktik. Tinggal lagi kita buat soal lidik kan, ataupun kita buat kira frekuensi, kekerapan. Oke, next. Kita juga, ini cikgu. Kita lah. Macam-macam jenis cikgu, sebab saya ini berpengalaman bagi kursus dari guru prasekolah sampailah guru prayu. Dari subjek bahasa Arab sampailah sastra Melayu. Sekolah rendah menengah. Jadi macam-macam orang sudah saya jumpa. Oke, jadi kita ada pilihan mau yang macam mana. Sekadar responsif. Responsif ini maknanya ada masalah, dia ambil tidak ada masalah. Tidak. Ini yang banyak lah. Tapi kalau boleh biar kita mendahului masalah. Contohlah, kalau soalan meiosis itu kan nanti saya tunjuk di depan. Sengaja saya cari soalan yang akan memperlihatkan masalah budak. Maknanya dia diagnostik lah. Sebab saya mau tackle awal tuh. Saya tidak mau dia mengulang benda yang sama, bikin bosan. And then kalau boleh kita belajarlah jadi inovatif. Inovatif ni tidaklah semestinya mau menang peringkat. Saya dulu bukannya mau bertanding sangat pun, tapi sabar kan. Dia macam ketandusan talent, Mbak. Jadi masa tu saya yang agak paling menonjol. Jadi biasa pegawai akan telepon. Kau adakah kajian tindakan?
untuk dibentang. Adalah sikit-sikit. Dihantarlah membentang di peringkat kebangsaan. Jadi bila kita membentang peringkat kebangsaan, kita berjumpa lah dengan guru-guru luar biasa nih. Jadi kita ni pun macam terjangkit juga, triggered. Mau juga, bagus juga di tes ini. Dapatlah kita. Tapi okey lah untuk saya perlu tuh supaya saya confident bagi ceramah depan orang. Kadang kita ni di G44 bagi ceramah dengan Jusesi, dengan pensyarayu. Kalau kita tidak ada title ni kan, macam kecil perut kita di depan dia orang. Jadi tapi saya tidaklah mau apply lagi balik. Cukuplah dapat sekali tu okey lah tu. Nah, sekarang bagus. Sabah ni antara yang hebat kalau bab inovasi PDP. Menyalahkan masalah ini ramai. Jangan ya, nanti kamu jadi stres. Kita ni kan kalau mau hidup lama, ingat selalu saya cakap dengan kawan-kawan budak, stres inilah punca penyakit tekanan darah tinggi. Dari darah tinggi dia ada stroke, apa lagi nih? Jantung dan bara. Sebab sekarang ni banyak guru-guru masalah penyakit itu ya, terlampau stres. Kenapa? Kita terlampau menyalahkan masalah. Kalau saya kan happy saja. Pasal kita tahu memang itulah masalah. Ada masalah yang kita tidak boleh buat apa pun. Kenapa kita mau stres? Kan? Kenapa mau rosakkan diri sendiri? Oke, lagi satu saya punya nasihat kita nih berevolusi lah. Kalau saya jenis ini. Setiap tahun saya punya approach tidak akan sama. Ceramah saya nih, kalau kamu dengar kali kedua, mungkin lain sudah bunyinya. Sebab saya tidak suka statik nih, jumut. Saya jadi stres. Oke. Dan tidak banyak guru-guru ini terlampau rajin buat kerja, tapi sayang dia punya impact kurang. Sebab kerjanya tuh tak berfokus, tak target. Dia ulang benda yang sama. Tak menyelesaikan masalah yang berlarutan. Oke, habis. Oke, next kita ambil ini. Oke, tajuk ini selalu soalan nomor 1 atau nomor 2. Dia nih paling tinggi boleh ditanya aras aplikasi, analisis banding beza. Oke, kalau dibagi soalan ini nih aras kepahaman maknanya dia soalan essay. 4 markah ini. 4, 6, 10 ya, 4 markah. Memang mudah tidak boleh jawab nih. Tapi kita diajarkan penyesuaian ini adalah ciri campur fungsi. Jadi sepatutnya dia jawab, sepatutnya dia begini. Lapisan dui lapisan fosfolipid adalah hidrofobik. Maka ia hanya membenarkan bahan-bahan hidrofobik melaluinya. Sebagai contoh, 3 markah sudah ada di situ. And then ini. Hidrofilik, suka air. Protein. Apa bukti protein ini hidrofilik? Kalau saya simpel saja, putih telur larut air kan enggak? Budak akan jawab larut air. Air liur kan ada enzim. Jadi protein secara semula jadinya memang suka air. Jadi protein hanya akan membenarkan bahan-bahan suka air melaluinya. Jadi kalau dia dapat nih, oke sudah. Cuma kadang-kadang hairan saya budak-budak nih. Dia sudah buat eksperimen to tube whisking yang di depan. Ini dia punya basic ya. Kalau dapat jawab pun nantilah tuh apa tuh yang berkutub tak berkutub itu kemudian. Yang basic ini dulu. Ini dia boleh jawab nih, oke sudah. Oke, jadi ada activity hands-on-nya. Nah ini saya print and then laminate. Jadi budak boleh tanda pakai marker pen, and then kita boleh padam. Akan datang boleh jawab lagi. Bayangkan gilanya budak-budak ni. Baru sahaja kita buat eksperimen tube whisking kan, di dalam tube whisking ada glukosa, ada kanji, dan dia tahu dia sudah buat inference. Larutan di luar tu tak biru tua sebab kanji tak boleh keluar. Kanji masih dalam tube whisking. Tapi bila kita buat aktiviti hands-on, kanji lah pula masuk ke dalam lagi. Dan saya nampak budak ni kan, dia punya cara berfikir ni dia begini, dia panggil berbilik-bilik, compartmentalize. Seolah-olah kan eksperimen itu tidak kaitan dengan teori. Eksperimen satu benda yang lain. Bab ini tidak ada kaitan dengan bab sana. Bio tidak boleh. Bio dia akan buat soalan integrated. Bercampur tu bab. Dia tanya sel, tapi dengan itu dia boleh tanya ini. Dia boleh tanya pembagian sel. Nah, budak tidak. Dan bukan satu, rata-rata begitu. Saya pun hairan. Dari mana dia orang belajar? Sedangkan masa dia buat eksperimen tu,
dimanipulasi ialah saiz bahan. Kanji ini saya bagi lagi formula beratus. Ini kan C6 H12O6. Jadi dia 24 atom. Kecil tapi tidaklah terlampau kecil. O2 2 atom kecil. A 3 atom. Tengok jawapan. Ini lagi contoh. Sama juga kanji masuk lagi. Ntar rata-rata begitu. Sedangkan dia baru buat eksperimen tiup whisking. Saya pun hairan apa. Karena kalau saya datang, saya punya jahat mulut, baguslah kamu dikasih minum Clorox supaya jernih kamu punya hati. Macam mana budak-budak ini? Tidak ada kesungguhan untuk belajar tuh. Bila dia buat eksperimen tuh, dulu kita nih bila buat eksperimen itu seolah-olah itu suatu penemuan, finding. Jadi kita siuk betul. Orang ini tidak oke. Eksperimen itu adalah untuk main-main, isi masa lapang. Santai ini budak-budak. Patutnya beginilah. Oke, drawing. Kalau lukisan hancur. Ini dari modul ya. Oke, ini memang out. Sepatutnya sel tumbuhan ini tidak berubah dia punya size, dia kena lukis balik ini, and then yang berubah di dalam saja pun. Jadi bila dia lukis membesar, seolah-olah bila dia rendam tuh kangkung tuh jadi macam belon, dia membesar. Di sini yang penting budak-budak nih. Pasal kamu tengok, dia ada istilah sifat larutan. Hypotonik, isotonik. And then dia ada keadaan sel. Lepas tu, keadaan sel. Nanti kan dia bertukar-tukar nih. Pakai enzim. Enzim rasanya satu dan tidak hafal. Yang kedua, kalau keluar begini memang bungkus. Selalunya akan bungkus lah. Paling dia boleh jawab ini sukres. Di sini mati dan. Jadi tadi pun saya ajar dia orang balik ini. Kalau dibagi substratnya ini dan ini, maknanya glukosa itu maltosa. Tapi kalau di segi 6, tapi satu itu dia lorek, maknanya laktosa. Sebab ini glukosa, ini galaktosa. Jadi kalau macam begini, segi 6 dengan segi 5, ini glukosa, ini fruktosa. Memang secara visual lah ini top nih keluar SPM macam 3 kali kan saya pernah nampak di soalan. Ya tukar-tukar ininya. Oke, pembahagian sel. Pembahagian sel biasa saya terus ajar orang nih. Bilang kromosom manusia 46, and then bagi logik lah. Ini sperma ovum campur jadilah manusia balik. Jadi saya tanya di sini berapa? Kadang udah ragu-ragu, tapi ada yang jawab. Dia jawab 92. Itulah replikasi. And then kita terus rumuskan. Belum lagi buat activity hands-on, belum lagi tengok animasi. Kasih paham dia nih. Ini saja dia punya ringkasan pembahagian sel. Selalunya saya akan ajar pakai model jari. Ini biasa saya ajar nih. Sini budak boleh tangkap sudah nih. Kalau saya stres cukup ini. Bio tidak boleh. Sebab bio nanti kita pergi depan, kita tahu tuh kenapa ini tidak cukup. Ini meiosis. Jadi jari ini sudah cukup untuk menjelaskan proses pembahagian sel. 2 kali kan pembahagian. 1, 2. 2 kromosom, 1 kromosom. Oke. Kenapa jari tidak mampu, bukan tidak mampu lah, tidak cukup untuk mengajar pembagian sel, sebab lembaga akan buat soalan induknya nih yang ada 4 kromosom, 2 besar, 2 kecil, 2 putih, 2 hitam. Kenapa? Sebab memang lembaga mau perangkap ini. Budak itu menghafal kah, copy and paste kah, atau berfikir. Ini contoh. Dia akan ulang benda yang kesalahan yang sama setiap tahun. Kamu tengok, 2 berwarna. Tapi di sini ini saja tinggal berwarna. Ini dia lupa warna. Sudah kita ajar replikasi, induknya 4, sepatutnya ini 8. Tapi masih juga 4. And then, kalau meiosis, kan dia homolog. Homolog ini maknanya padanan. Padanan kepada hitam ialah kromosom putih. Budak tidak ada pemikiran sebegitu tuh.
Sebenarnya senang, pasal ini sudah dibagi. Itu kadang-kadang soalan kebat ini senang sebab dia ada clue. Tapi budak ni oleh kerana dia malas berfikir, clue, petunjuk tu tidak ada makna. Patutnya lukisan tu begini. Besar-besar, so ini besar-besar, hitam putih, hitam putih. Ini counter, berlawan tu warna. Putih kecil, hitam kecil. Hitam besar berbelang, putih besar berbelang. Yang mahalnya tu, sudah kita tunjuk begini, suruh buat balik kan? Tidak boleh lagi dia buat. Hairan betul. Sabar je lah kamu. Oke, sepatutnya dia maintain tuh. Kedudukan maintain. Kalau dia di kiri lah. Kalau di kanan. And then warna. Warna dia mesti counter berlawan. Biru besar, merah besar. Merah kecil, biru kecil. Oke, next. Ini cara mengenal pasti anak daripada meta fasa 1. Budak dia boleh tangkap nih. Tapi kalau kita tunjuk nih dia oke sudah. Sebab ini kan ada bergerak ke sana. And then kromatit ini akan terpisah. Jadi kita belah, dapatlah anaknya. Oke, pencernaan. Pencernaan ini, macam saya bilang, kalau kita bincang semua masalah pembelajaran ini banyak. Tapi saya ambil yang jelas, yang besar. Terutama yang melibatkan soalan esei. Budak kan, kadang dia hafal ini ke sini. Tapi dia tidak hafal sambungan dari sini ke sini. Sedangkan benda itu sepatutnya dia ikut dalam satu bentuk garisan linear. Sebab, pernah keluar soalan, dia cerita, kita makan tu ikan. And then, budak tu disuruh menjawab apa berlaku kepada ikan tu dari mulut sampai dia jadi sel. Masuk ke dalam sel. Nah, itu menggambar kisahkan tu. Lebih kurang 5 markah di sini, asimilasi 5 markah. Jadi budak, kalau dia tidak nampak pencernaan dalam bentuk garisan, memang dia tidak boleh jawab. Hangus, sehangus-hangusnya. Macam saya bilang lah, dia hafal ini ke sini. Dia tidak nampak benda itu bersambung. Jadi bagus buatkan begini, and then ada kanji. Jadi dia nampak betul proses. Nah, ini pun saya heran. Padahal kalau dulu nih saya buat eksperimen nih. Ada budak yang mabuk darah, pingsan. Tapi bila sudah bincang, bila kita tanya balik kan, masih tidak boleh jawab. Saya pun heran. Apa susahnya konsep? Mungkin dia pening yang ini, penderma penerimaan. Jadi sebuatlah bentuk begini. Saya tidak tahulah dia paham ke ini, tidak paham. Sebab masa ajar ni, dia orang kan PDPR. Ini. Gitar Hyde, kita pun tahu. Tajuk paling sukar dalam bio. Mesti kita ajar ikut urutan, sequence. Itu sebabnya saya punya modul itu saya nomborkan. Satu. Contohnya, pituitarium membebaskan FSH. Okay. FSH akan merangsang pembentukan folikel. Oke, folikel akan merembeskan estrogen. Estrogen akan merangsang pembentukan dinding endometrium. Oke, peningkatan FSH akan meningkatkan size folikel. Peningkatan size folikel meningkatkan paras estrogen. Peningkatan paras estrogen meningkatkan ketebalan dinding endometrium. Paras estrogen tertinggi akan merangsang rembesan LH. Ya, begitu dia punya cerita ni. Itu saya bagi nombor tu. Dan saya dapati bila buat begitu kan, budak dia boleh tangkap. Faham. Ataupun begini, ini bentuk yang simple sedikit lah. Kalau kita paparkan teks sahaja kan, buang masa. Dan lepas begini ni, mesti terus buat latihan. Sebab memang tajuk kita Hyde susah. Dan berdoalah mudah-mudahan dia tidak keluar. Okey, kacukan. Monohybrid ni, kacukan ni budak suka. Sebab dia matematik sikit, senang sikit. Cuma bila bab menjelaskan tu budak lemah sikit. Kalau kiraan tu tidak ada masalah. Kalau objektif, selalu saya ajar budak mencongak. Katakan dia kata, bunga merah kacuk dengan bunga putih 100% anaknya merah. Manakah kita tahu dia punya induk mesti homozygot dengan homozygot. Kalau dia bilang bunga merah dikacuk dengan bunga putih, didapati anaknya daripada 1480 anaknya berbunga putih, kita tahu dia mesti
hetero, homo. 1 to 1. Nah, kalau hetero kita tahu lah 3 nisbah 1. Oke, aja ada orang yang pakai bilangan tuh, katakanlah ada 1000 pokok. Nah, 730 berbunga merah. Maknanya ini nih 3 to 1. Bukanlah mesti 750, tidak. Ratio tuh bila kita bahagi, dia hampir ke sini. Ini yang masalah nih. Bila dia minta jelaskan. Contoh case ini saya ubah nih, soalan SPM. Saya ubah dia punya watak-watak saja. Oke, pewarisan albino, kadang dia perangkap nih. Dia bagi jantina. Sebenarnya jantina tidak mempengaruhi pewarisan albino. Sebab albino bukan gen terangkai seks. Dia gen biasa. Oke, berdasarkan pewarisan di atas, apakah genotip Puan Mina? Ini ditanya mamaknya nih. Kalau tidak ada clue kan, kamu tidak ajar, memang dia tidak boleh jawab. Bingung dia. So dia punya petua, kita kena tengok anak resesif. Ada 2 anak resesif. Ini. Sebab dia mesti dapat gen resesif dari bapak dengan mama. Kan? Sementara itu mamaknya normal. Jadi mamaknya mestilah gini. Ini yang budak tidak boleh jawab. Paling dia dapat di sini. Kamu tengok cara menjawab. 3 markanya full. Oke, jadi kalau pewarisan yang saya nampak, ini saja nih masalah dia banyak. Oke, sebelum kita teruskan, ada soalan? Line clear? Jelaskan, nanti slide ini jangan risau. Slide saya akan bagi. Oke, bagi geng-geng yang ada di grup, Cikgu Bayo Sabah tuh, nanti saya upload di situ. Contoh jawaban soalan. Kalau saya mau bagi seminar teknik menjawab, saya punya seminar teknik menjawab panjang dalam 2,5 jam, tidak ada masa tuh. Kalau saya buat hari itu, saya buat di asrama penuh, dia mau bengkel 4 jam. Jadi adalah contoh jawaban soalan esei ya. Nah, saya sudah bagi dengan urus setia. Oke, next kita tengok soalan keempat. Di sinilah kita punya masalah besar ini. Sudahlah subjek kita susah, soalannya susah lagi. Jadi berganda-ganda tuh kesusahan. Tapi bagi saya lah kan, secara pribadi lah, sebagai seorang guru, saya suka pula mengajar sebab benda susah. Kalau terlampau senang macam sains teras itu kan kadang-kadang bikin lemas semangat. Saya suka mengajar konsep susah yang abstrak sebab dia mencabar saya punya skill mengajar. Jadi kita kena cari kaedah-kaedah baru, kaedah-kaedah inovatif yang lain sedikit. Tidak boleh dengan intervensi ini tuh kan pakai ini. Oke. Jadi kita tahu kita punya pemberatan. Oke, kalau bio, dengarkah sekarang ini musim hujan di sini? Tengah hujan, dengar? Boleh dengar. Boleh dengar. Oke, kalau bio ini format yang dicadangkan oleh lembaga peperiksaan. Jadi hari itu masa buat soalan JPN lah masa COVID, saya pakai betul-betul ya, pakai full swing, ikut format SPM. Jadi memang soalan itu direka, dia ada kecerunan tau. Dia dari yang paling senang kepada paling susah. Kalau kamu tengok soalan 1, dia aras pengetahuan dan kepahaman saja. And then soalan 8 struktur, aplikasi dan analisis. Tiada lagi itu label-label, tiada sudah. Berikan alasan, tiada. Oke, jadi bagi guru-guru yang baru, ambil ini formatnya. Oke, cuma saya bagi ingatan. Kalau budak form 4, janganlah kamu siksa dia dengan ini. Dia masih budak bah. Kan? Kasih downgrade sedikit. Kalau budak form 4 ingatlah kamu downgrade. Jangan terlampau tinggi kamu punya aras. Tapi form 5 kamu berusaha untuk kejar ini. Supaya budak kita tuh fit untuk duduk SPM. Takut nanti kan kalau kita download soalan terlampau aras rendah, nanti budak jumpa SPM terlampau tinggi, masalah. Jadi sebab saya mengajar orang bina item. Jadi salah satu komponennya ialah buat JSU. Jadi kalau saya buat soalan, saya kena buat JSU. Jadi saya kena tengok ini. Tapi secara sedar, kalau form 4 memang saya downgrade. Saya tidak ikut format ini. Saya mau budak-budak itu lulus bah, supaya dia senang hati.
Tapi Form 5 mandatory. Mau tidak mau dia kena rasa macam mana feel menjawab soalan aras tinggi, SPM. Paling senang kita ambil lah soalan SPM. Boleh pakai soalan lama, kamu potong, buang yang mana yang patut. Saya rasa dia tambah soalan struktur ni untuk meningkatkan coverage liputan soalan tu. Okey, essay ini yang dicadangkan. 4, 6, 10 kepahaman aplikasi analisis. Soalan 11 ni kalau ikut penilaian dengan sintesis, tapi dia punya realiti lembaga kadang-kadang dia bukan dia culas. Dia tidak ada pilihan. Kadang-kadang ini dibawanya je di sini. Sebab kalau penilaian dalam bio ni, penilaian ada 3 saja pun. Menilai gizi and then ekosistem. Kan? Ekosistem dinamik dengan terancam. Dan kejuruteraan genetik. Itu sahaja pun. Jadi, kalau lembaga strict dengan acuan ini, lembaga akan terperangkap. Kita boleh ramal. Kalau terlepas keluar ekosistem, kemungkinan tahun ini apa? Mungkin gizi. Lembaga tidak akan tanya tu kejuruteraan genetik. GMO. Terlampau tinggi. Dulu dia pernah tanya. Jadi mungkin budak banyak tak boleh jawab. Jadi dia tidak mau tanya lagi balik. Jadi itu sebab dia akan dua-dua saja. Selepas nutrisi, nanti kan alam sekitar. Nutrisi, kadang-kadang tidak. Dia bawa ni pergi sini. Okey, kalau saya menyemak kertas budak, kalau budak-budak dulu saya perasan, dia orang pandai itu menconteng. Itu kita panggil budak-budak self-regulated learner. Dia boleh fine tuning dia punya learning. Jadi, bila dia dapat soalan tu, dia akan buat begini. Maknanya supaya jawapannya itu terancang. Budak sekarang ni, untuk 3 kohort kebelakangan ni, saya tidak nampak sudah bersih habis. Kertas soalan bersih sebersih-bersihnya. Itu sebab jawapan dia orang tu mengarut. Kalau sekuennya ABC kan, dia kan A, D, C, B. Kita yang penting menyemak. Jadi kalau boleh kan kita hidupkan balik budaya menconteng di kertas esei ni. Saya tengok bila saya tegur budak-budak tu kan ada sudah membuat. Satu lagi kita ingat, ingatan ni dia panggil ada long term memory dengan short term memory ataupun ingatan jangka panjang dan ingatan jangka pendek. Ingatan jangka panjang tu tidak ada masalah, yang pendek ni. Jadi bagi tahu budak sementara dia masih ingat tu proses, bahan kimia, konsep. Tulislah dulu sementara masih ada di kepala dia. Takut hilang habis. Ini saya punya lah, saya buat dia punya apa ni? Peraturan pemarkaan, skema. Okey, skema yang ada di buku-buku jawapan tu kadang-kadang tak betul tu, sebab kalau ikut peraturan asal, skema jawapan tu adalah dokumen rahsia. Dokumen rasmi kerajaan. Okey, kalau boleh kita ajar juga dia punya format-format. Saya tidak tahu istilah, kalau zaman kami dulu dipanggil peraturan pemarkahan, PP. Bukan skema jawapan, PP kami panggil. Dia ada format-format dia tu. Maknanya kalau kita tengok soalan, oh ini 3x3. 3x3, maknanya ada 3 penjelasan, ada 3 perenggan. Campur sedikit, boleh dapat full mark. Okey, kita tengok soalan, oh ini dia mau 5 fakta. Setiap fakta ada penjelasan, jadi 2 kali 5, 10. Kalau kita ajar begini, saya yakin budak tu dia akan lebih sistematik. Cuma macam saya bilang lah, budak ni kan, dia dari darjah 1 sampai tingkatan 3 tu, dia punya pembelajaran tu huru hara bah. Jadi bila kita dapat tu kan, dia punya masalah tu banyak betul. Jadi kita mau ubah tu kadang-kadang susah, tapi mau tidak mau kita kena ubah juga. Cubalah. Okey? Ini saya bilang soalan begini nih. Kadang-kadang soalan begini ditanya di soalan 11. Sepatutnya nih, ini aras analisa, sepatutnya di soalan 9 dengan anak tadi kan. 9 dan 10. Jadi kadang-kadang dia bawa ke depan. Ini kita panggil kalau kebat, analisa jenis menggambar kisahkan. Okey, kalau banding beza yang ini, saya rasa budak-budak boleh dia jawab. Kalau respirasi ni kan kita buat dia adalah bentuk jadual, kasih dia, nanti dia boleh ingat je itu. Cuma ingatkan mesti ayat lengkap sebab dia huraikan, terangkan. Kalau dia buat 3 kolom tu kan macam buku ada tiada, memang hangus. Dia kena menjelaskan. Ini saya rasa
majoriti budak boleh jawab. Tapi kalau dia kena yang aras tinggi macam begini. Ini jangankan budak, cikgu pun, kalau cikgu baru, saya bila nampak soalan ni kan, saya terpaksa Google. Saya pun ragu-ragu. Jadi bayangkan kalau kita cikgu pun ragu-ragu, apalagi budak. Salah dia tafsir graf ni hangus terus, tidak boleh banding beza. Oke, resapan nih dia semakin tinggi kepekatan, semakin tinggi kadar resapan. Resapan berbantu, dia akan ada tahap tepu. Kenapa? Sebab bahan tuh kan, bahan glukos, asid amino tuh dia kena berjumpa dengan apa itu? Dia kena berjumpa dengan protein pembawa tuh, baru berlaku resapan. Jadi pada peringkat ini tapak ataupun protein pembawa itu sudah tepu. Mananya substrat terlampau banyak berbanding protein pembawa. Ibaratnya macam kita di gate immigration di lapangan terbang lah. Bila terlampau ramai, dia akan tepu. Maknanya kadarnya akan statik. Jadi kalau salah di sini hangus. Habis 10 markah hilang. Ini bagus tunjuk dengan budak. Saya takut keluar. Lama tidak keluar. Ini saya dapati budak boleh jawab. Kenapa? Sebab di fizik dia orang belajar nih. Dia menganalisa graf, menghuraikan graf satu lengkungan. Satu hala, one way. Dia boleh jawab nih. Cuma perincian dia lah, contohnya macam ini. Semakin tinggi suhu, semakin tinggi tenaga kinetik bahan. Makanya, jadi kadar pelanggaran atau frekuensi pelanggaran enzim dan substrat meningkat. Jadi tindak balas akan meningkat. Perincian itu saja, tapi budak boleh jelas nih. Ini 100% enzim sudah ternyata asli. Next, masalah yang ini. Macam 2 kali pernah keluar nih. Nanti macam sekarang nih kan, oleh kerana budak saya teruk betul, ada lagi beberapa nota yang saya akan buat untuk diorang. Jadi yang itu pun kalau tidak ada halangan, saya akan share juga. Oke. Jadi contoh ini ya. Ini mau tidak mau kita kena ajar dia punya sekuen urutan macam begini. Dia ayatnya mesti mula dari sini. Tapi dalam nota tu ada. Ini ada nih cara menjawab dia. Dalam nota tu ada. Oke, kalau homeostasis, dia punya template, dia punya acuan ini saja pun. Kalau homeostasis nih sama dengan gerak balas refleks, dia mesti ini dia punya laluan. Katakanlah suhu. Oke, dia punya stimulus suhu sejuk. Kesannya suhu kulit dan suhu darah turun. Oke, termoreseptor di kulit dengan di hipotalamus mengesan penurunan suhu. Hipotalamus, dia begitu bah. Maknanya kan dia punya acuan tu mesti ini, mesti sama. Inilah nih. Sama juga gerak balas, tapi gerak balas refleks tu ndaklah saya tunjuk, terlampau simple. Bagi tahu budak inilah nih cara menjawabnya. Mesti ini. Dan saya rasa ndaklah susah, ada rangsangan stimulus. Dikesan, mestilah dikesan. Apa kesan stimulus? And then mesti ada deria, reseptor. Deria akan hantar ke pusat kawalan. Kawalan akan atur efektor. And then kesan. Kesan ni lawan kepada yang ini. Kan homeostasis. Dia akan counter balik. So ajar dia begini. Homeostasis ni kalau keluar esei, budak tidak dapat ini, memang sikitlah dia punya markah. Tengah pun 5/10 pun payah. Dia mesti ikut ini. Ini kalau keluar 10 markah. Ini kalau keluar SPM 10 markah. Budak kadang-kadang saya pun heran. Kita tunjuk ini pun dia tidak boleh buat karangan tu dari sini. Pasal dia, macam saya bilang lah, dia hafal kan, terpisah-pisah, ini ke sini. Dia tidak nampak benda tu ada kaitan, bersambung-sambung.
Ini antara yang top. Kita pun tahu. Tapi yang masalah kalau dalam bentuk jadual. Tapi lupa saya gambar. Ini masalah. Kalau ini biasa budak boleh kenal nih. Dia tahu ini lebih gula, lebih lemak, and then banyak garam. Kalau keluar mewajarkan ni masih lagi jatuh under penilaian. To justify. Kalau hutan, banyak budak boleh jawab. Tapi kalau paya bakau, masalah. Dalam contoh tu tidak ada paya bakau. Dalam contoh jawapan yang saya bagi dalam nota tu. Tapi paya bakau ni yang poinnya, antara poinnya ialah dari Jari Nasri. Saya rasa buku baru ni ada. Ataupun kamu boleh cari di internet yang orang putih punya. Role of Mangrove. Peranan hutan paya bakau. Boleh pakai itu. Sebab ini, ingatlah soalan 11 ni adalah open-ended question. Soalan terbuka. Maknanya, fakta tu tidak semestinya apa yang ada dalam buku teks. Selagi dia betul, kadang-kadang pemeriksa kena Google tu. Boleh dipakai. Dan ini yang paling susah nih. Aras sintesis. Saya panggil sintesis. Saya tidak suka guna istilah mereka cipta. Sebab mereka cipta ni macam membuat sesuatu. Dia asal usulnya dia sintesis. Maknanya dia mengemukakan idea. Dia bermain dengan idea. Coba tengok soalan ni. Dia punya susah. Okey, dia bagi situasi dekat sekolahnya tu ada kawasan hutan. And then dicadangkan tapak pembinaan. Mau dibuat hospital dan quarters. Jadi dia tanya apa langkah-langkah untuk mengurangkan pencemaran. Bayangkan dia punya payah tu. Kamu bayang saya sendiri pun terpaksa mencari poin. Contoh, saya boleh cadangkan rumah ni, dah payahlah kita pakai rumah begini. Kita pakai flat. Bila pakai flat, maknanya sedikit ruang dipakai. Jadi kawasan hutan tu masih banyak yang tinggal. And then, kalau pencemaran, kita tahu kalau ada pembangunan, pencemarannya bunyi. Kan sekolah, habuk, jelaga. Jadi antara cadangan, mungkin kita boleh suruh dia buat kerja tanah tu sebelah malam. Kan? Ataupun, kalau kita nampak di site, tempat pembinaan, kalau dia mau kurangkan habuk, tanah tu disiram. Ada tu lori bawa air dia siram untuk kurangkan habuk. Jadi bayangkan macam manalah budak boleh generate idea sampai ke tahap begitu tinggi. Coba kamu bayangkan kalau budak-budak yang tinggal di pedalaman yang dia tidak pernah nampak pun projek begini. Macam mana dia mau jawab tu? Ingat dah 10 markah ini. Jadi saya punya saranan lah. Kita dedahkan juga dengan budak benda-benda begini. Kita lah yang buat dia punya point ni. Sekurang-kurangnya budak tu kan terbuka pada dia punya minda. Sebab soalan ni betul-betul soalan terbuka, open-ended question. Faktanya tidak semestinya dari buku teks. Okey, ini ini 2000 berapa ni? Ini pun arah sintesis ni. Saya bilang jangankan kamu, saya pun pening sebenarnya. Tengok betul-betul tu arahan apa soalan ni mau. Bagaimana teknologi ini boleh membantu mengekalkan keseimbangan ekosistem. Bayangkan tu. Jadi saya assume begini. Ini berkaitan dengan penjanaan kuasa. Kalau kita pakai solar, kita guna jana kuasa, maknanya kita kurang gunakan penggunaan diesel, apa lagi tu? Arang batu. Jadi bila kurang penggunaan diesel, arang batu, maka kuranglah CO2, kuranglah SO2, acid rain. Samalah dengan ini. Jadi
untuk tahun ini saya plan begini dengan budak-budak nih. Soalan esei nih kan, saya bagi dia orang yang ada jawaban. Tapi budak nih, kalau kita bagi yang ada jawaban, satu mungkin dia tidak paham. Jadi mungkin saya akan buat video pendek, ataupun kalau kamu buat sendiri pun boleh. Kita buat video pendek begini, kita ambil soalan kosong, and then kita conteng lah. Mananya apa soalan tu mau, apa poin yang ada, apa proses terlibat, apa bahan kimia yang ada. Kita latih dia orang begitu, bah. Supaya dia punya jawaban itu kemas. Bukan saja kemas, ada isi. Dan supaya dia tidak panik. Kadang budak ni dia bilang, mana pada tidak ada pun di buku teks. Sebenarnya kalau dia tengok betul-betul, ada tuh dia punya no. Cuma itulah bukan semua budak ada kemahiran mensintesis, menjana idea. Itu sebab saya bilang masalah bio ni masalah dua saja nih. Soalan ini penilaian dengan ini. Inilah paling berat, paling berat. Saya kena ambil masa lama untuk generate idea. Apa sebenarnya soalan ini mau? Macam mana kita mau kejar tuh 10 markah? Oke, ada apa-apa soalan? Kalau tidak ada soalan, saya mau tunjuk tuh. Saya mau tunjuk apa ya? Saya mau tunjuk contoh jawaban esei itu. Saya tunjuklah dulu. Silakan. Oke, cikgu-cikgu kalau ada soalan boleh tanya, jangan malu-malu. Bukan Jangan terlampau selalu... Saya ini kan itu sebabnya kalau saya bagi ceramah, kalau dulu saya tidak suka diperkenalkan. Nanti orang segan. Terus kita dipanggil tuan. Kalau dulu kan berceramah kan bersemuka. Jadi kalau sudah saya bagi ceramah tuh, terus kita dipanggil tuan, macam pula kita dijual kain. Cikgu-cikgu jadi segan. Saya ini macam kamu juga, cikgu biasa. Saya sebenarnya banyak kali juga ditawarkan masuk pentadbiran. Kalau Putrajaya tuh 3 kali panggil. Kalau maktab banyak kali. 7 kali kan. Saya tidak suka kerja terlampau berat. Saya takut bila kita buat kerja sungguh-sungguh nih kan kita jadi workaholic. Masalah kalau jadi workaholic. Saya tidak suka tuh. Jadi saya rasa bagus saya duduk di sekolah and then saya share knowledge lah macam begini. Yang begini saya suka. At least saya membantu orang. Sebab dulu saya punya target masa saya jadi JU negeri, selalu saya cakap dengan pegawai. Kan dulu JU selalu guru-guru Semenanjung. Jadi bila dia pindah bukan pindah sembarang, dia pindah membawa kepakaran. Jadi antara masalah besar pencapaian, jurang pencapaian antara Sabah dengan negeri-negeri lain ini, saya rasa masalah expertise. Dari dulu saya cakap, masalah expertise. Bukanlah saya kata saya hebat, tapi saya pernah bergaul dengan guru-guru hebat di Semenanjung. Imagine ya, dia orang Jusesi, 54, saya baru 44. Tapi saya boleh duduk sama level dengan dia orang. Sebenarnya kita boleh, bah. Tapi kalau kita punya expertise di hanya beberapa kerat saja, mau tolong di satu negeri, dia tidak memberi makna apa-apa. Masalah di Semenanjung, dia punya expert ramai. And then dia orang banyak sharing knowledge, kan? Macam kita ni, nasib baik saya ni sebenarnya sudah lama bukanlah berkubur. Saya senyap sikit, saya tidak mau terlampau aktif. Nanti dikejar balik-balik oleh orang-orang JPN sama PPD. Jadi bila PKP itu dijumpa oleh pegawai, saya startlah balik bagi ceramah. Dan item, apa lagi ya, PDP. Dan bila dibagi ni pun saya share. Jadi sebab bila kita master, kita punya konten tu kan, senang kita mengajar dan senang kita tackle tu masalah. Okey, saya tunjuk contoh-contoh jawapan ni. Okey, macam saya cakap ni, benda ni kalau saya bagi ceramah, saya bagilah dengan guru-guru di situ untuk budaknya kan. Jadi setakat ini kekiniannya yang last year. Saya ini bukanlah rajin betul, tapi kalau saya ada assignment saya akan buat betul-betul. Jadi oleh kerana tahun ini saya punya budak the worst ever, paling teruk pernah saya jumpa. Terus terang saya. Jadi saya ada option bah, saya boleh teruskan macam dulu. Okey, apa-apa berlaku tawakal jalankan. Tapi kita ni bukan begitu, bah. Kita punya insting tu kan, cikgu tu. Kena pula saya. Saya ni mengajar orang macam mana jadi resilient. Kan, kalau kita down, bangun. Kalau kita jatuh, bangun. Tapi takkanlah saya JU pun perangai macam cikgu baru posting 3 bulan. Mana boleh. Jadi, kalau saya dibagi tugasan tu, saya buatlah. Dan seperti biasa, saya akan update ni. Dan saya nampak banyak lompang jugalah. Banyak kurang. Dan mungkin saya akan tambah. Macam contoh,
Saya terpikir tuh mau buat itu banding beza tuh kan. Banding beza tuh. Satu modul tuh banding beza saja lah. Sebab soalan tuh top betul. Hampir setiap tahun keluar. Kalau kamu perasan kan. 10 markah itu sedikit. Banding beza saja. Baru mau buat. Sebenarnya dia punya bahan tuh ada. Tapi saya tidak tahu di mana. Kan soalan-soalan banyak. Jadi tinggal dicari saja. Bukan saya mau balik. Oke, ini teknik menjawab esai biologi SPM, teknik belajar, oke biasa. Nah, ini yang tadi itu. Saya sudah bagi beberapa rule ataupun peraturan lembaga dalam merangka peraturan pemarkaan. Saya tidak tahu sekarang ini pakai istilah apa. Time kami dulu dipanggil PP, peraturan pemarkaan. Oke, paling rendah aras kepahaman. Ini explanation, penjelasan. Kalau penyesuaian dia punya rule mesti begitu. Mesti ciri dan fungsi ciri itu. Rambut berwarna hitam, bila dia tulis hitam, 1 markah. Untuk memudahkan pembebasan haba. 1 markah lagi. Jadi biasanya soalan ini 4 markah. Jadi maknanya budak hanya kena cari 2 ciri dan 2 fungsi. Itu sebabnya soalan keempat ini senang. Sebab dia secara visual sudah ada. Contoh ini. Kan, ini permukaan ini melengkung untuk meningkatkan jumlah luas permukaan supaya kadar resapan lebih tinggi. And then tanpa nukleus. Sudah dibagi. Ini yang tadi. Kalau keluar tuh, inilah jawabannya. Ini aras aplikasi kultur tisu biasa. Oke, ini saya bilang nih, gerak balas refleks. Gerak balas refleks sama dengan homeostasis, dia punya urutan sama, yang berbeza komponen saja. Kalau terpijak paku, maknanya apabila kaki terpijak paku. Oke, kesakitan atau dikesan oleh deria kesakitan. Deria kesakitan akan menghasilkan impas. Cerita seterusnya tuh sama saja. Oke, ini yang tadi. Oke, contoh di sini saya bagi sekerat saja nih. Ini bukan begini cara. Ini sebenarnya bersambung satu perenggan. Dia bersambung satu perenggan. Nanti perenggan yang kedua diceritalah pula asid amino. Begitulah seterusnya. Perbandingan mesti ayat lengkap begini. Dan mesti 2 lajur. Kalau tidak hangus tuh budak-budak. Soalan ini huraikan. Oke, ada dibagi penilaian wajaran. Oke, ini aja. Adalah daripada tidak ada langsung kan. Nanti yang lain tuh saya coba buat. Kalau ada saya upload saja di grup Telegram apa tuh Cikgu Bayo Sabat. Oke, rasanya itu saja dari saya. Ada apa-apa soalan? Ya, Cikgu boleh on mic dan terus bertanya kepada Cikgu Al-Mumin. Utarakan apa-apa kemusykilan yang Anda mungkin lama sudah tersimpan di hati, dan kita ada perkongsian pada hari ini. Jika Cikgu Al-Mumin tidak boleh jawab, mungkin Cikgu-Cikgu Bayu yang lain yang saya rasa juga senior-senior. Saya boleh nampak ramai Cikgu Bayu di sini yang juga tidak kurang lamanya pengalaman mereka ya. Jadi kita berkongsi bersama-sama, silakan. Jangan malu-malu. Kalau boleh kita boleh on camera dan kita mau tengok juga siapakah Anda di sana ya. Terima kasih kerana menulis dari mana Anda datang. Memang daripada seluruh Sabah lah. Saya tengok di sini dan saya tak tahulah dari Semenanjung saya tidak nampak ada yang menulis, tapi kita boleh lihat nanti di dalam kehadirannya. Dan link akan
Saya tidak tahu sama ada Puan Cik Hazwani sudah share link, tetapi di dalam chat ini ada sudah link untuk mendapatkan bahan Cikgu Al-Mumin. Oke. Jadi bahan-bahan yang tadi itu Min ada sudah diberi kepada Hazwani contoh jawaban. Slide dengan contoh jawaban. Macam tadi itu kan. Jadi cikgu-cikgu link yang diberi di chat ini kalau cikgu hendak mudah tolong copy dan paste di sesuatu tempat yang Anda mudah dapat. Ya, sebab nanti kalau sudah close Zoom nih, cikgu tidak ada akses kepada link ini. Jadi Anda boleh copy sekarang dan paste di grup Anda masing-masing lah. Mungkin grup sekolah mungkin. Oke, pautan kehadiran pun sudah dikongsikan. Ada tadi cikgu yang bertanya pada jam 4 di manakah link kehadiran. Oke. Dan di dalam link itu ada kami minta feedback daripada Anda untuk penambahbaikan. Mohon cikgu berikan feedback lah yang ikhlas ya. Oke, sebelum kita saya punya jawaban nih kan, ini cadangan jawaban yang saya buat sendiri, bukannya apa nih lembaga punya. Sebab saya kalau di lembaga kan sains teras. Cuma kadang peraturan pemarakahan nih yang dicadangkan oleh panel itu cadangan panel. Tapi bila disemak tuh kan, ada satu pasukan peringkat pusingan awal saya tidak silap tuh, saya tidak pernah semak kertas. Saya tidak mau. Bukan tidak mau, saya tidak mau tambah beban kerja. Cukuplah bagi kursus, sharing. Oke. Pusingan pertama tuh, jawaban budak tuh akan memberi input kepada peraturan pemarkahan sedia ada. Peraturan pemarkahan itu dari LPM itu bukan rigid ya. Paham ya? Kadang cara menjawab saya tuh tidaklah 100% sama dengan jawaban budak walaupun kelas pandai. Kan kadang budak nih dia ada istilah sini, kadang-kadang ada benda baru kita dapat poin. Sampai ke tahap di Google tuh, oh betul fakta budak. Begitu sekali. Jadi jangan anggap saya punya jawaban ini mandatori, yaitu peraturan pemarakahan lembaga peperiksaan. Bukan. Saya di LPM sains teras. Saya ulang balik ya, bukan bio. Sains teras. Tapi kalau saya bagi kursus bina item, saya boleh bagi untuk bio. Sebab bina item nih benda umum. Kebat, taksonomi, Bloom nih. Ini benda umum. Oke, boleh paham tuh ya? Jadi tapi saya rasa itulah dia punya jawaban. Macam mana pun itulah dia punya jawaban. Jadi walaupun Cikgu Al-Mumin tadi memberi penekanan bahwa di LPM beliau adalah dalam mata pelajaran sains teras, tetapi pengalaman beliau di sana dan juga sebagai guru biologi melayakkan beliau memberi contoh jawaban kepada soalan-soalan yang pernah keluar dalam SPM lah. Jadi itu adalah penting sebagai panduan kepada kita guru-guru untuk membantu para murid. Oke, jadi jika tidak ada sebarang soalan lagi, kita mohon daripada Puan Miss Hazwani untuk kongsikan poster CDL siri 16 untuk kita kongsikan di sini agar guru-guru biologi boleh sampaikan makluman kepada cikgu bagi sesi CDL seterusnya. Silakan Hazwani. Oke, yang seperti yang kita lihat di sini untuk siri yang ke-16 pada hari Kamis yang akan datang nanti minggu depan adalah pecutan akhir bagi Smart Study Kimia SPM dan akan dikendalikan oleh Cikgu Evelyn Samanjus daripada SMK St. Patrick Mambakut. Beliau pun juga adalah seorang guru cemerlang bagi subjek kimia ini. Oke, jadi mohon war-warkan ini kepada guru-guru di sekolah masing-masing agar mereka juga akan dapat manfaat daripada pokok yang akan datang nanti. Oke, dengan itu pihak CDL bagi pihak Datuk Dr. Amin Senin, kami ingin mengucapkan ribuan terima kasih kepada Cikgu Al-Mumin atas kesudian beliau untuk berkongsi pada hari ini, Min ya. Beliau beberapa kali ini
kalau saya minta dengan dia memang ringan tangan saja nih untuk menerima saya punya permintaan. Oke. Jadi terima kasih bagi pihak Datuk Dr. Amin. Amin. Amin Ya. dengan Amin juga kamu nih. Ya. Oke. Ya, jadi kami berharap guru-guru yang hadir pada hari ini mendapat ilmu lah yang boleh dikongsikan kepada para murid Anda di sekolah. Dan sebelum kita menamatkan sesi, mohon cikgu-cikgu untuk ringan tangan meng-onkan video supaya kita boleh ambil gambar sebagai tanda mata. Kalau kamu tengok di dalam siri di awal tadi itu jam 2:30 kita akan mainkan video-video atau gambar-gambar cikgu yang telah mengikuti sesi-sesi sebelum. Nanti kita mau cikgu-cikgu pun ada di dalam video yang akan dimainkan pada awal sebelum jam 2:50 untuk setiap kali CDL. Jadi cikgu-cikgu tolong onkan kamera. Kita mau tengok siapa muka cikgu di sini. Ada Cikgu Rufina. Beliau ni Cikgu Al-Mimin kenal dengan Cikgu Rufina. Lama juga dia ni orang lama Ya. dalam bio. Kan? Kalau tengok muka kenal sebenarnya. Ya, itulah tu. Jadi tolong cikgu-cikgu on kan supaya Cikgu Al-Mimin kenal muka kamu. Nama tu memang dia lupa lah. Macam saya. Tengok muka kenal. Kita bagi peluang untuk mereka ni on kamera mereka. Cikgu Matilda, Cikgu Roy belum on. Sudarti, Cikgu Lilivel. Okey, kalau sudah bersedia kita minta Miss Hazwani untuk ambil gambar. Okey, cikgu-cikgu ready. Saya senyum sekejap. Okay, 1, 2, 3. Sekali lagi, 1, 2, 3. Bolehkah saya bagi amanat terakhir? Boleh. Sambil tu bagi amanat terakhir. Okey, begini bang. Kita guru nih kan, walaupun kita baru lama tu dia tidak penting. Kepakaran nih kita boleh gilap anytime. Saya rasa kan kenapa saya cepat naik, sebab begitulah bang. Saya suka menyelesaikan masalah. Masalah tu saya tidak mau salahkan. Selagi tangan saya boleh buat, akal saya boleh berjalan, saya akan cuba. Jadi itu sebabnya saya paling awal dipilih jadi trainer masa saya 41. Baru saya 5 tahun mengajar. Jadi pegawai itu heran, dia bilang, kau ni macam orang sudah 15 tahun mengajar. Bukan juga pandai, cuma macam tadi lah saya bilang, saya suka mengkaji itu masalah. Jadi bila diperkenalkan dengan kajian tindakan, sedanglah saya buat kajian tindakan sebab isunya sudah ada. Dan kita ni pula rajin mencari benda-benda baru, jadi kita jadi inovatif lah. Jadi nasihat saya lah kepada guru-guru, jangan ragu-ragu. Faham ni, kadang-kadang kita ni kan seolah-olah terlampau inferior, bah. Tak boleh. Kita cikgu ni kan kita mesti tunjukkan dengan budak yang kita ni somebody. Janganlah pula somebody yang kita ni macam orang bilang kerek atau kumpau, bukan. Maknanya kita ni somebody yang boleh diharap bah untuk menyelesaikan masalah. Nanti kan over the time kamu tu akan upgrade tau. Makin hebat. Begitulah, never ending story. Itu sebab sampai sekarang saya masih lagi gilap saya punya PNP. Tukar saya punya bahan. Ada bahan dijumutkan, kita jumutkan. Ada diteruskan, kita teruskan. Ada mau tambah baru, kita tambah baru. Dan kita mesti begitu. Jangan terbawa-bawa dengan persekitaran kita yang agak toksik. Seolah-olah cikgu ni kan dia ada macam tadilah, macam graf tu. Ada dia punya tahap ketepuan. Tidak boleh. Kita mesti macam resapan tadi. Semakin lama semakin hebat. Kan? Jangan. Kalau kamu down kan, nanti kerjaya guru ni akan jadi kerjaya yang sangat-sangat membosankan. Percayalah. Mesti kamu sentiasa dinamik. Kan? Berevolusi, ikut, belajar, perbaiki. Dan perbaiki ini kadang-kadang tidak perlu tunggu saya bagi ceramah. Kak. Kita ni orang dewasa, Bang. Kita tahu apa kita punya kelemahan, dan apa benda yang kita boleh perbaiki. Dia mesti ada sense begitu. Muhasabah diri. Kita ada orang Jepun bilang kaizen. Apa ni? Continuous improvement. Maknanya kita sentiasa jadi lebih baik. Dan dia punya impact dengan budak kan? Lain betul. Kalau kamu ada sense begitu kan, kamu akan jadi cikgu paling idol lah di sekolah.
Biarlah mengajar paling hujung sekali. Saya memang tiap-tiap tahun mengajar budak kelas paling hujung. Dan saya tidak ada masalah pun. Cuma macam mula-mula, Puan Eci minta saya bagi sains teras. Sains teras ini terlampau tidak mencabar. Sebab arasnya rendah. And then budaknya terlampau mencabar. Jadi saya bilang tak payahlah. Saya bagilah untuk bio. Itu saya punya option. Dan itu saya punya bidang kepakaran. Kalau PDP lah. Jadi saya ulang balik. Jangan down dan jangan terlampau statik. Belajar berevolusi. Kita ni orang bio. Kita belajar tu konsep evolusi. Maknanya persekitaran tu akan shape bentuk kita supaya kita jadi lebih baik. Faham ya? Persekitaran. Makin dia mencabar, makin kita bagus. Jangan terlampau selesa. Saya tidak suka keadaan yang selesa. Saya tidak suka budak terlampau pandai. Nanti saya jumut. Saya punya otak macam tak jalan. Boleh kan? Begitu kamu. Mesti ada sense begitu. Baru kamu rasa seronok jadi cikgu. Okey, itu sahaja amanat dari mantan JU. Okey. Jadi kalau saya tengok di dalam chat ni ada cikgu yang ucapkan ramai yang ucap terima kasih. Jadi sekali lagi dari pihak diri sendiri saya dan juga CDL kami ucapkan terima kasih kepada Cikgu Al-Mumin lagi sekali. Dan selain daripada tips-tips, ada juga motivasi yang telah diberi. Okay, jadi kita jumpa di CDL yang ke siri yang seterusnya. Sekali lagi terima kasih, selamat berehat. Okey, jumpa lagi.